Halo Heko Hero. Macam-macam. Tadi kita lari daripada hujan. Tadi pergi tanya Ru tapi tak tunjuk. Nasib tak tunjuk. Sebab tiba-tiba hujan datang menjelma. Is that smudges? No, it's not. Okay. Kita dekat mana? Air Hangat Village. Jauh ke dengan tempat pasir hitam tadi? Berapa minit? 10 minit. About 10 minit? So, sebenarnya dah lupa kenapa kita datang sini. Ada apa kat dalam ni? Tak apa, tengok aje lah. Okay, mari. Dia macam village kan? Maksudnya dia ada beberapa benda lah. Tapi namanya Air Hangat. Maksudnya tempat orang datang untuk memanaskan perasaan. Memanaskan badan. Panaskan. Orang datang sini untuk memanaskan perasaan. Apa masalah aku ni? Memanaskan badan. Okay, masuk mana? Oh, mari kita tengok apa dia cakap. Sampai hitam. Dia adalah Air Hangat Hot Spring Geoside. Maksudnya ada natural hot spring coming up from the ground underneath. It's a natural things. Nothing artificial about it. Ada, of course, bila Langkawi kau ada dua version of it. The mythological version involving fairies, mermaid and dinosaur, and also the scientific part of it. Mythically, what happened? Two giant tumpah dalam. Yeah, kind of two giant arguing with each other during their children's wedding. Giant got weddings, got children. Yeah. The water is yeah, and then something happened. Baca lah sendiri. Tak ada siapa ke nak baca kot aku. Many people believe that hot spring can help stimulate blood flow. Alright, okay. Yeah. So scientific expression is because hot springs occur here due to Kisa fault. A cut in the rock, which you can see from here. A cut in the rock. Ni lah kot. Mana cut? I can make a cut. Cut. Teruk kan review macam ni? No, sebenarnya kaki aku basah. Dua, tiga kali kena ocean. That's why my brain cannot function really well. You know what? Untuk episode ni, kau tengok je lah apa yang aku tunjuk. Dah jalan. Don't take my words for it. So kita nak beli tiket lah kan? Magical quality. Oh, okay. Tiket. Beli tiket mana? Tani? Oh. Saya rasa RM10 rasa. Untuk melawat kawasan ni dan merendam kaki lah. RM10 tu buat apa? Untuk rendaman kaki saja. Oh, tak boleh bersih siaram tu? Boleh, tapi kena add lah. Bertambah lah. So, sini kita ada tiga telaga. Satu depan ni, dua lagi bahagian belakang sana. Belakang dia macam ni lah. Bahagian ni untuk rendam kaki saja. Kalau nak mandi, kita ada package untuk jacuzzi. Dan mandi dekat telaga tu jugalah. Tapi dia public. Tambah lagi RM20. So yang RM10 ni untuk jalan rendam kaki ni? Dengan tengok herb garden kawasan ni lah. Kawasan sekitar ni lah. Ya. Okay. Ini dia aku nak tengok sekejap je. Berapa orang? Tujuh. Shop ni. Mana punya wallet? Sat. Can someone pegang botol air ni? Sekejap. Okay. Oh, kena buka kasut? Kalau naik atas rumah lama ni, kena buka kasut lah. Okey. Lepas tu kasut ambil sini balik? Tak. Maksudnya kasut bawa sekali. Bawa sekali? Nanti turun di hujung sana, akan nampak telaga yang bentuk macam ni lah. Ada patut. Okey, telaga tu bentuk dia macam ni. Jadi bila rendam kaki lah di hujung sana. Lepas dia selesai dekat sana, nanti tengok dekat laluan perjalanan kaki di hujung sana tu. Daripada soal jubasah tu ada tanda warna kuning, anak panah. Ikut saja tanda anak panah tu, akan berjumpa dengan telaga di seterusnya di belakang sana.
Yang macam ni lah, nampak tasik, nampak pondok. Di bawah pondok tu boleh rendam kaki lah. Ada satu kecil dan di hujung ada besar. Belakang saya lihat sana eh. Nanti akan jadi macam round lah. Pusing balik. Okay, okay, start ni sini. Kat sini. Okay. Buka kaki. Kasut. Aku basah. Ah, hempuk sikit. Tu nak merelah namanya. Ha. Okey, eh kejap, nama peta ni apa namanya? What does it say on, at the entrance? Rumah warisan. Take that picture please. Rumah warisan. Okey. So kita naik rumah warisan. Tak ada tour guide, guide diri sendiri. That makes sense and make your own story, which that's my expertise. And then you are being welcomed by headless mempelai. Headless grooms and brides. Is this xylophone? Tapi tak ada benda tu. Macam mana nak? Tak pergi main? Kecil tu tak masuk buaya. Mana masuk buaya? Ah, ni. This is boyan. Apa English? How to call it? Baby swing. Traditional traditional swing. Di selalunya dia akan ikat dekat atas tu. Alang alang kayu tu. Kecil-kecil mesti kau tak ni kan? Sebab kau bukan Melayu lah. Kalau kau Melayu kau mesti akan eksperimen ni. Ha. Ada benda-benda ni. Dia tak ada kayu. Betul dia ada kayu benda ni. Ha. So ada a few items. Tak sure kenapa ditunjuk ni. Menunjukkan warisan Melayu lah. Dalam rumah lama. Tapi tu macam tak open dah lama. What do you call this? Eh? Bunga mangga. Bunga mangga. English tak tahu. Angklung. Ya, yeah, ada angklung, ada kompang. Macam mana nak ni? Genang ibu dan anak, ada congkak. Oh, ada congkak mini. Tak pernah nampak. Kecil je. Ni congkak ke acu kuih putu? Macam acu kuih putu tu aku. Nak main mana? Biji berah. Ah, boleh? Kenapa dia tak pasang lampu? Oi, ni, tengok ni. Ha, ni lah tempat makannya. Tengok, ada aku dia tak panggil tudung sebenarnya tau benda ni. Dia panggil sangai. Tapi patutnya besar sikit. Dia tu jawatan. Dia pinggan dah. Pinggan. Ni macam kain yang beli semalam ya. Kan? Batik luruh malam tu. Ah, ni lah nyiru. Nyiru tiga segi. Untuk apa ni? The English winnower. So ini adalah how do you call it in English? Wedding. Wedding set up. Bride's throne. Let me call it that way. Bride's throne. So kau duduk sini. Kan? Kalau macam lelaki yang tak suka, hang duduk bawah. Hang duduk sorang-sorang atas tu. And adalah benda-benda. Oh, sebenarnya benda ada fungsi. Aku tahu dia ada fungsi. Yes. Actually kan benda ni kan, this is not syariah compliance because this is from Hindu punya culture. Oh, ya. Yeah. Kind of, kau letak rose water dalam ni. And then you kind of sprinkle, hanjuk-hanjuk macam tu. Wah, ada benda ni. Tapi dia tak bunyi. Something dia letak. Oh, dah kahwin. Kalau kecil-kecil aku sering ingat macam tu. Kalau sentuh tu, masih ingat macam tu. And then ada gong. Not a giant gong, but still a gong. Gong ni ada QR code. Beli pada mana?
Tai hangat tak jauh. Agrotech. DXN Agrotech Sdn Bhd. Kenapa ada banyak benda ni? Xylophone ni. Betul ke nama dia xylophone? Kalumpang. Ha, tu. Tuan-tuan sahab saya aku sangat lah kan. Kolintang lah. Kolintang. Kau tegak? Okay. Eh, ambil mana? Masuk? Cik dia. Ada Rani duduk tu. Jadi tak? Oh, dapur. Okey, ada dapur kayu api. Tak punya mangga. Apa nak? Tipu-tipu je. Untuk tunjukkan percikan bunga api. Labu sayung. Okey, ni macam tak betul lah. Takkanlah labu sayung lubang kan? Ini ornamental labu sayung. Ada belanga. Semua ni buat daripada tanah liat. Oh, ya. Patutnya ada bentuknya sini. Lesung seramik, pestle and mortar. Okay, alright, okay. Jom, next. Ooh. Ni, angkulang, angklung. Macam mana main benda ni? Ooh, bunyi. Tak cukup tangan lah. Aku kata sotong kuritang nama ini. Mari sampai hujung jalan tu cabut. Burung. Haa kan. Bagi tahu Aziz. Ambil gambar ni. Ambil kat Aziz. Aziz buat angklung pas. Jadi bunyi dia. Oh, ni besar. Panjang ni lorong ni. Macam mana mekanisme ni? Dia tolak apa? Dalam ni. So saiz angklung menentukan bunyi apa yang keluar. Ni besi. Eh besi bukan apa kan? Jadi kualiti buluh pun mempengaruhi bunyi dia. Ada buluh tebal, ada buluh nipis. Bukan bunyi tu lah. Abu orang tu pun. Gitu main angklung. Besar kan? Dia lagi bunyi bass. Yang kecil. Ada lampu orang kaya. Keras kayu ni. Must be some kind of special kayu digunakan untuk buat rumah dia. Rapat kan? Digunakan gam apa? Ya, ada tiap sikit. Tapi tak menentu. Tak, oh adalah sikit. Sebab rumah tok aku berjalan nampak ayam kat bawah. Dilarang bersandar pada tali. Okey, dia suruh turun. Waktu dia kata ada kaki kat bawah tu. Kaki lah. Lagu kaki.
telaga kaki, telaga merendam kaki. Oh, ada kandungan mineral. Kau tengok ni. I think kan, the whole place sebenarnya kena berjalan tanpa kasut. Hmm. Oh, ada reflexology. Kan? Hmm. Ni ada ni. Pernah nak pakai, tak payah pakai kasut. So, kita pergi yang mana? Yang ujung sana? Mari tengok kandungan mineral tu. Telaga betina. Dia ada male and female well. I want this. Oh, dia ada tembaga eh, dalam air ni. Apa yang paling tinggi? Sodium. Silikon. Oh, silikon. Maksudnya baik untuk kulit. Tak, kau boleh. Dam. Tak payahlah beli baju silika. Hang ambil je ayak ni. Hang tengok so, silika dia berapa? Ya. Yeah. Oh, nombor 3. Nombor 3? Kan? Ambil ayak ni je semua kat padi. Persen ke apa? Tak tahulah, dia tak bagi ni. Tak saintifik sah. Lebih saintifik kau sikit. Adakah kita kena gunakan? Tak. Dekat kasut. Jom. What's that? Chapter of Astrology. So what's going to happen? Kaki kanan kalau pijak sampai ke otak. This is the Chinese thing sebenarnya. Benda ni kind of connected to your organ. Atas ni bahagian atas badan, bawah ni bahagian bawah badan. Ada organ, ada kelenjar. Kan? Mempunyai masalah jantung, kalau mempunyai masalah dengan manusia macam aku. Kena pijak apa? Pijak kepala kau rasa? Kepala ke batu tu? Alright, okay. Are we soaking in? Are we soaking in? Nak try rasa? Boleh je. So, siapa nak try tu? Ni ada reflexology basah. Rasa panas tak? Macam tak kuasa pun. Tak panas pun. Tak panas pun. Tak panas pun. Oh, ke dia bukan air panas. Dia air mineral je. Okay, kan? Sebab dia tak suhu. Sebab I remember dekat pouring tu nampak keluar asap kot. Hmm. Can you touch air dalam main pond tu? Is it warm? Macam saja. Macam. Reflexology basah. Wet reflexology. Tak ke dia sejuk? Sejuk pula. Betul lah. Ke dia sejuk sebab hujan? Is it warm? Okay, mari kita cuba. Nampak macam nampak tergedik. Ha. Kamera please. Macam. Aku rasa aku masuk dalam tu nanti. Okay, boleh rasa this warm? Panas. Aku kulit aku sensitif punya. Ini warm. Apa kata kamera tu sana? And we are all here clicky clicky from there. So, dah lama. Aku memang sensitif. Oh.
Ke ni. Oh ni okay kot. This is much. Much okay. Eh kenapa ada lumut? Termofilik. Ini dalam ni. Tengok. Tengok dalam mana. Dalam mana. Macam ni kau tahan? Tak sampai. Tak sampai. Yang kali bawa rotan aku tu. Go YB. Macam ni korang tahan? Ada. Ini dalam mana? Tak tahu. Kau macam mana? Macam mana? Macam ni korang boleh tahan? Kaki tebal. Kaki aku. Kaki kau. Aku tak boleh lah. Sakit. Panas lah. Ini macam macam aku nak berhati jangan kau. Nak lagi. Tak boleh. Sakit lah. Tak nak lah. Sakit. Okay. Ini tak ada. Ini tak ada apa. Ini tak boleh. Dah tak ada telah ikan kan? Banyak rupanya benda aku tak buat. Tak apalah. Saya dah pandai. Perlu tu melegakan sakit sendi, sakit badan. Tak, bukan melegakan, menambahkan sakit sendi, sakit badan. Orang yang tahan rasanya perlu treatment ni. Orang dia sakit. Dia rasa macam kalau tangan hang luka, hang pergi ambil baju MPK tu pergi bubuh. Ah, macam okay. Tu. Ah, kan kalau luka pegang baju kan sakit. Pain receptor. Pain tu yang banyak. That's why I like to hurt people. Ataupun kau punya signal cepat sangat jalan. Kurang gula lah mana. Okay, kita jalan mana? Oh, kena nak buka kini. Oh, the legend lah. Fuh, ini macam kau terbang dalam gambar dia dah. Kan? Kan? Ni macam ada yang terbang dalam gambar. A legend of air hangat. Panas tak? Simple. Tak. Tipu je. Eh, satu je. Senang lah buat cerita-cerita. Bayar RM10. Eh. Sekejap, ya. Mana panah kuning? Ha? Ke sini. Nampak tak aero kuning? Tu aero kuning. Sana belakang. Kali ni tengok kat bawah tu, ada RM10. Oh, geli. Oh, aku sebenarnya menggelajak geli atas tu. Okay. Apa ni? Embossed mural. Mural yang simbol. Ukiran dinding. Ina, eh? Losonia, Ina, Losonia is the thing that yang absorb masuk dalam sel. Sebab tu Ina sah. Sebab dia masuk, dia bergabung dengan keratin kat dalam sel tu. Dia tak duduk kat permukaan. Dia masuk ke dalam. Sarang burung. Okay, kau nak panah kuning? Ke sini. Rozel. Inilah pokok Rozel. Family apa? Apa nama Rozel? Apa nama saya Fit Rozel? Cepat. Kau korang belajar ke benda ni? Hibiscus Sabdanta. Family? Dan nama family hibiscus kan? Ni, calyx. Dia bukan buah. Dia kita ambil. Dia punya calyx. Kita ambil makan? Haa. Yang merah.
Masam lah. Masak lah belum. Tak, dia kena besar sikit. Kayu. Aku rasa dia macam dah besar pun ni sebab dia dah udi. Dia just potong. Mana kuning? Tak. Istana Kelulut. Dengan lagu apa? Melayu nak berjoget. Biasa. Okey. Anak kuning. Bunga tu ke yang aku makan tu? Kat Pinang tu? Ya ke? Bunga ni ke? Kan? Ini mak ada warna air tu. Susah. Bismillah. Kena racun. Bismillah. Bukan. You know what I'm talking about, right? That plant. Bukan. Penyesalan telah berlaku. Not this one, not this one. Ini macam semalam ke? Macam lagi banyak. Macam lagi banyak. Mu ambil sebenarnya ke dia banyak sebab banyak nitrogen? Tu je. Tak ada, ambil lah. Orang ambil pot coklat, ambil pot hijau nak buat sayur. Biji dia dah hitam. Dia mana biji hitam? Tapi bunga dia nampak besar lagi. Bunga dia nampak besar lagi. Ke kantang Kedah ni memang bunga besar? Tanah Langkawi ni. Okay. Kelulut. Cerita sikit, kelulut adalah apa? Stingless bee. Ha? Stingless bee. Stingless. Itu terjemahan. So apa bedanya kelulut ni? Apa beza kelulut dengan serangga lain? Kelulut adalah apa? Semut. Nyamuk. Apa? Insek. Yelah, apa benda? Insek kategori apa? Semut bukan. Pepatung. Datuk? Lama-lama? Saya nak tanya. Aku tak tanya order pun. Why complicate things? Korang kan? Why complicate things? Aku rasa itu vanilla. Is it vanilla? Lebah kelulut. Ya Rabbi. You just said it. Stingless bee. So kelulut, dia bunga daripada orchard fruits. Bunga daripada pokok buah-buahan. Ini maksudnya pokok yang dominan kat sini adalah pokok apa? Kelapa. So dia daripada bunga kelapa lah. So madu dia tak sama lah kelulut daripada pokok buah rambutan. Macam kat fakulti kita. It's different. Please don't beat me. Okay, ini bukan bananilah. They just, inilah pot orchids. Orchids yang dah pollinate, yang dah fertilize, dia akan luruhkan tu, inilah buah orchid dalam bentuk pots. So kalau kita ambil torih ni, ada banyaklah biji orchid. Biji orchid adalah biji yang paling kecil dalam kingdom tumbuhan sebab dia tak ada endosperm. Dia ada embryo dengan bekas. You know what? I actually thinking to have a few of this. Can somebody ambil gambar ni? I actually want to build a few of this dekat tempat ladang kita tu sebab engkau tanam bawang. Dan Fifi kata semalam, kelulut is one way to go. Tak keluar apa? Dalam. Ketua? Knock. Boleh buka. Tu, buka lah. Dia keluar semua macam. Lepas tu dia kejar. Lepas tu kejar sana? Lagi. Apa? Ada tak? Bawang. Bawang sana lagi. Dia ada. Tak tu ada tapi apa dia ada. Dia seal.
jadi filem tu. Macam-macam yang Transparent. Oh, dia buka filem tu lah. Yang Transparent. Transparent? Transparent. Tapi full with money lah. Tak tahu dia buka macam mana. Ni dah attach dah. Okay, yang ni salah. Itu yang betul. I want to build ni lah benda ni. Untuk to cater for bawang. Kelulut bawang. Ah, oh, kelulut bawang. Sampai. I already have vermi compost. Kan? Benda ni tak buat lagi. You know what? No, korang tak ambil epiologi. Mungkin kalau YouTube ada macam nak buat. I think ada ni. Kayu ni, mesti kayu. Buka. Oh. Ni ke? Bukan orang ni, ni dah cabut dah. Wih, dah cabut. Tak boleh. Tak, dia ketak dia macam. Ke di scam je sebenarnya. Tak apa, nanti kita balik kita buat. Lepas tu tanah pokok buah-buahan banyak-banyak. I know, kita tanam roselle. Bunga telam, semua bunga yang ada. Tenera, bunga apa lagi? Bunga kacang. Kacang korang tu dah bunga dah. Tanam roselle. Okay, follow the yellow arrow. Yang ni yang dia tak bagi ni kan, saya kata kena bayar. Aku rasa dia bagi kita duduk dalam tu je. Ini dia bagi jalan je. So ada deck pemahati, viewing deck, telaga air hangat jantar, urutan tradisional, jacuzzi. Jacuzzi. Come on. Oh, dah lagi sini. Ha, kenapa tak nak balik? Eh, licin lah. Is it a good idea? Is it a good idea? Okay, management, tolong buat something about this slippery thing. Tu, nak gitu, viewing deck. Mungkin kita patut jalan tepi-tepi je. Padi ke tu? Kenapa nampak ber... you know, scummy. Scummy and slimy. Aku tak rasa hijau ni sebabkan natural. Hijau sebab bakteria. Viewing deck. Apa tu boleh balik kot tu kan? Betul kena viewing deck. Macam tak siap lagi je. Cantik. Picture, foto, come. Memahati burung, bird watching, cantik. Macam boleh buat apa? MV. Tapi kau kena tu 7:30 malam. 6 petang. So tempat untuk tengok burung. Ada ke burung? Ya malas sebab pukul 6:30. Tak payah turun lah. So dia ada banyak keluarga apa ni? This. You should know. You took it with sense. Apa? Pemir apa? Tu, banyak-banyak tu. Apa ni pemir?
Show me but which part is Ipomia? Dalam air. Cyperase. Oh, Cyperus. Dia group Sagus. Hmm, kita pun tak ambil gambar kat situ. Titi tu. Mari, klik-klik-klik kat sana. Kaki aku sakit sebenarnya. Sakit from the burning. Sakit because of panas ke reflux? Reflux tu geli. Burning ni kat cuff. Maybe I should go to that traditional massage. Kan? Itu ke point dia. Bagi orang sakit dulu, then people will buy the service. Panas ke? Panas tak? Panas. Jantan. Mungkin aku kena yang jantan punya. Oh, betul lah. Dia bukan mahram. Eh? Oh, dia agree pula dengan kau? Okay, okay. Ah? Mana lagi? Mana lagi? Tak tahu beza jantan betina. Mana lagi? Oh, aku boleh rasa dia punya haba. Tu ada. As. Dia ada pelantar macam. Mana dia tu? Eh, tak panas. Buat lagi. Eh, tak panas. Macam sama. Dia tak betis eh. Eh, tak ada sikit berani eh. Hmm. Panas tak? Kena. Sakit? Sakit tak? Aku soalan aku sakit ke tak sekarang? Tak sangat? Siapa nak masuk dalam tu? Mana tripod? Cuba cucur lah ni. Kan patut bawa apa? Sosis, fishball. Telur ada? Okay. Panas. Tadi tadi tak panas. Kena ada spot. Heat spot. Macam ada kata sebenarnya ada ni heater kat bawah. Faham tak? Panas. Oh, tak. Oh, tak. So boleh lah kau turun, Fik. Oh, jangan. Sana mana? Ah, sama tengah tu. Baik. Boleh. Boleh buat baik. Can you go to that side? Sebab aku nampak itu macam ada apa overflow. Cuba tengok depth kat bahagian tu. Mana? Nampak ada overflow tu. Mungkin kat situ aku rasa macam dalam lagi. Ya? Yay. Sama? Okay. So, dari mana air tu datang? Itu bukan overflow. Dia akan ada bubble. Ni tengah-tengah ni. Can you see that? Maybe that's the entrance to see grandma. What, wanna go now? Aku tak mampu buat. One last thing for me to enjoy. What's wrong with me? Korang maksudnya korang ada that protein thermophile sampah. Ada ke? Ah, teli. Why I can't see anything? You down lah. Bed down tak gerak. Kalau nak pergi ke dekat. Oh, dia kecil kau. Ah, dia ada tanda putih dekat kepala dia. Ah. Dia rasa. Macam mana ikan boleh tahan? Aku tak boleh tahan. Tak puas hati pula kan. Kau pun tak makan. Itulah. Aku rasa hampa ada kira kita melawat arus. Patutnya datang arus ni kan. Tepat lah. Tak boleh jalan je lah. Mana? Dekat je. Oh.
Tu ke ikan lah. Apa tu? Newt. I know dia bukan ikan. Dia adalah lava dragonfly. Kan? Ni semua penyumbang nyamuk Aedes eh. Nampak tak? Eutrofikasi. Algal scum. Algal mess. Clicky clicky here. With this background. Oh, dead lah background mana satu. Whatever background pun ada je scum ni. Alright. Okay. Let's make a move. Tipu lah. Dia kata can release stress. Aku stress kot masuk benda tu. Kan? Oh, tu mandi. Oh, kalau mandi. Oh, kau aku kena mandi sebenarnya. Juga pasal yang kadar gula dalam darah. Eh, dia boleh menghilangkan gula dalam darah kau 13%. Apa beza dengan mandi kat shower? Mandi kat shower? Yang ni hang nampak orang. Bezanya adalah yang ni hang bayar. Bila hang bayar tu automatic benefit ni mai. Kami ni gambar ni cantik. Oh. Kan? Sebab ada pokok-pokok ni. Lepas tu beratur lebih panjang. Kamera sini. Yes, kamera sini. Acup nak sini. Kau tak tak kunci. Aku bukan nak mandi, aku nak tengok aje. Banyak. Kunci tu kau paling. Intai. Ada orang? Ada orang? Ada orang? Ada bang. Ada bang. Ada orang? Saya nak tengok. Janganlah jauh dengan aku, Fik. Nak tengok je. Okey. Ha? Kita pergi ke? Oh, nak tengok je. Kalau tak nampak, macam mana kita nak ambil servis tu, kan? Sembilan malam. Nak pernah. Nak pernah. Nak pernah. Aku dah tak nampak dah yellow arrow tu. Kita tak tahu kita ikut apa sebenarnya. Kita ikut hati je lah sekarang. Kau pergi kita ikut jalan ni. Apa ni? Apa ni? Keras. Sini.
somebody decide. Kau nak pergi Telaga Sekok? Telaga Sekok. Telaga Sekok. Oh, benda tu. Apa? I should know the name kan? Dia kan dia punya the baton tu. Kau kena hantuk benda tu. Gamelan. Aku rasa tempat ni dia tengah mengumpul modal balik untuk mengelokkan tempat dia. Sebab nampak macam boleh jadi cantik, cuma tak terurus. Right. Kira periuk mak aku boleh lah buat sini kan. Cuma aku terbalikkan dia aje. Tak tu. Besar lah. Kenapa dia tak letak benda tu lah? Siapa nak curi? Ada notes. G, F. Tak tahu huruf apa. Eh, kalau ada huruf aku boleh buat lagu sebenarnya. B, G, F. Ni tak tahu apa. Ah, tak boleh lah. Tak cukup. Aku tak tahu huruf A kat mana. Eh, kita pergi mana? B? Sini? Dekat. Tak nak pergi kepala saya kok. Situ tak ada nasi ke? Baik, kita mula dari sini. Okey. Apa lagi ada? Kau dah habis setakat ni je. Ada apa kat atas tu? Let's see. Tu yang tadi tu. Inilah kan? Ya, itu sajalah. Mana kereta? Kita tunggu apa? Dia bawa sini ke? Kenapa kita tak masuk dalam depan tu? Tutup. Nanti tutup. What does it say here? I hung a hot spring water. Before these springs become popular tourist attraction, they are... Apa benda? Tak tahu dia apa. Alright, okay. Mari, let's wrap it up. So, okay, itu dah air hangat village di Langkawi. Bukan sesuatu di enjoy seorang-seorang. Sebab kau nampak macam orang gila kalau kaki kau sakit dalam tu. Tempat dia banyak benda boleh buat. Cuma seperti tak terurus. So dengan banyaknya pelanggan yang datang dan lebih mahal dia charge, dia akan boleh catch up balik dengan bisnes dia. Dan pintu tu dia boleh buka lagi satu. Alright. Okay, so that's all for now. Nanti tengoklah kalau sempat kita review. Okay, bye.